Anak kat Nurul lah aku. Itu apa dia ni lah, kat Nurul Park lah. Tegak lah aku kat Nurul. Yelah kau yang raya-raya punya kau ni agak bingkong ni lah, raya punya orang. Ya lah kau. Ya dekat lagu. Rata-rata mah. Awak oh, raya mana lagi nak? Kau yang pernah jumpa dulu ni. Ini puri indong lah kan? Haa. Haji kau hantar baju si je. Ha? Anak mungkin kau baju si mandu. Tak baju kau. Si, nyolong sistem lu kan. Si, lu bawa matak mentok. Si, bawa matak. Matak tu tu punya lagi. Ah, ya, ya, ya. Thank you.
Tapi warung mana punya ada gaya lagu ni. Ya. Gaya. Baik muka ni. Baik. Tapi mak masih layak. Hah? Burun. Saya peng. Murah. Burun. Mbak hijau peng. Itu kau burung macam. Hah? Burung. Ah, burung apa? Batik ke? Tak, hijau. Hah?